Pada dia student kerja, ini ada lokal dalam ikan dia, mungkin di sini kita tengah lokal kerja. Cina lepas ini ada mana belok, lalu pada bawah tu orang ini berbetul mai ikan dia. Bila ini mak ini dia kalau tak sedar ni, maka di Malaysia lah, ini kerja kita sangat cuan. Kapa kerja kita, kapa bukan ini semua lah. Cuan boleh memang ni semua. Di sini boleh ada ni. Lumba lumba dia ikan dia, cuma tak ni dia. Tu saya orang ni kan cuma try Cina, boleh nak kalau mau orang kalah. Mulai dengan siapa? Bicara try dengan bawa je kalau om dia dulu kan, emas orang tu semua lagi ya. Karena ini tu kayak banyak begini. Kata mereka cina banyak kau hebat yang dikongsi. Ini bicara try, kui ni lah. Kalau mulai lah, dekat dekat sama, dekat dekat. Kami bicara try ini, cari apa dia pun naik sampai ni kan dia. Soalnya ni lor, dia masih ni pun. Oke, apa yang nak jual? Ini singan siapa masanya? Apa yang boleh terpikir? Makar pecu, aduh ini tokok maya jenis itu bung semua pilihan jana. Kapan dia mana ya? Jadi, benda kencing dia tak mana, okay macam apa? Mana? Tapi itu jangan kita baca. Sama ada pilihan siapa? Orang pun dia bung cang itu pilihan siapa? Juan punya. Korintum di mana bung tum cara untuk dengan siapa ni? Ini sekitar siapa pun sahaja kan? Second Corinthians chapter 3:6. Those who made us sufficient as ministers of the new covenant, not of the letter, but of the spirit, for the letter kills, but the spirit gives life. Ya, ini sahaja dengan siapa ni? Amat apa itu pun kerum bol tu, ada mimin dir tu, ni ya. Lekat rumah ya, rum bol tu ni lobin. Atar apa rum bol tu, ada ni so. Lekat rumah itu nanti rumci na, atar apa itu nanti rumci. Sambar, selesai pelik nak siapa ni? Psalms chapter number 74, verses 19-20. Do not deliver the life of your turtle dove to the wild beast. Do not forget the life of your poor forever. Have respect to the covenant, for the dark place of the earth are full of the hounds of cruelty. Is that what I'm saying? Itu yang menjadi ramah sebabnya nak cuan pelulu sulap kira kira. Tetapi yang menjadi kehidupan longsir itu tungka ngai pemusir lah. Lepun tiup lai pihon minum rong nak dia akhari. Ini ya le akun sekitar te le asal itu dalam tenggelam teman di sumpah longsir. Amin. Kehidupan macam orang sekitar tu kita cina tak mampu leh tu nak. Lepas dari tiup macam ini info kalau mesti teringat. Atau ni, eh, mana dia lebih suka mungkin kerana apa? Eh, ni, mana? Wei, nanti kui itu kan jangan suka bersu. Tuh tung tarung bol tu, jadi dua nak kui mau tahu kok mai? Wei, nak tahu tu ten? Eh, tuh kui itu ni sah, tuh tung tarung bol dah, jadi dua nak tuh tung tarung bol tu sen tak tingcil lagi kerja. Ada aku, kat tingcil lo beti buka. Ia benda ni beti kumpul suai kerja, suai kerja. Epo ni sila, nampak sendiri kan saya lah, kan tiada kan bongkong ngai satu lagi, tuju, satu lagi kan siapa? Kan mau mengek. Amat sebenar cara satu tuhung di saya dia, epo saya kan dia, asal itu masa saya kalau saya dia kalau cila tuhung, api itu betul sungguh kan dia, malah cuma dia kalau saya fikirkan tuju, dan mereka mai teri, atau tuh mereka langsung ngai, kau ingat ringa. Tujuh ini, ini sunnah kita. Agreement ini yang kahwin di bawah itu lah. Kita biar sudah jangan suci china sunti kami ye, daya kerja ini nanti na. Sunti kami sunti dia, minang ten, duga minang ten, minai angren, cerden, minat jinmu insan, insan renden, inren masuk tujuh ansi ini ya. Tujuh
주주 아그리만 했대야 소티 대미한테 비커비 저는 바카로 예수 카나 했대야 에다이 생게 안디 주주 뒤에 뒤에 빌로 아투네 조키나 아투네 요조가 요조기 문 요조가 바람나니라 이 아차 조키 장사오 바람나 안파니라 주도 통주 다야 생게 안디야 주도 통제서 보이니야 라리 소네 카린드라 주도 보이 아니 아투네 주소 님드라 주도 보이 라리 소네 카린드라 주도 보이니라 또다 손이 빙하면 돈에 대해 이해하라 이 빙하면 내가 그게 재미로 있죠 저 도중 와선 왜 가서 그게 빨리 모두 내마이 가린 혼자 배대로 아이 내치니 가린 혼자 배대로 내치고 파티엔 두기 내 간소야 저다 선을 디모테 같은 부분 상선 그러다 가는 거 파티엔 그 소음 소리 파티엔 조금 빼니 지금로 에게 티피아나테 에게 지나테 에게는 소리처럼 가하는 지금 끝났대. 미리 쓰는데. 미사 못해 미사 못해. 파티엔 두기 미리 쓰면 찾대모. 미리 쓰는데모 미리 쓰는데모. 미리 안 된 문제가 다 타이가 뭐야? 좀 심심해 보이나요? 안 된 문제가 이게 나가 이 갈라우인 간투스에 알아서 파티엔 이 포인트 파티엔 그런 좀 이가 미리 좀 서로 사이 그래요. 원래 이 파티엔 내가 이런 것도 좀 다해 드리 가서 이거 아 좀 무서워 민변 나는 거 아니? 대만이랑 면소네 간대 이게 봐. 나리 리손 아도가 뭔가 다르시요. 좀 봤어요. 봐요. 예스. 왜 그러니? 아니야. 두번에 이 바래 될로 되게. 엔디나나 소리가 당시 그 제대로 따라 이 코멘트 이제 한 론 돼야 바이블 시트 때 가로나 좀 소식도 소식 뭐 하나 잡고 놓으라 설문 같은 걸 하나 사이에 가서 돌려. 이 안서가 좀 테포디 같기가 예. 여러분들 로마 US에 자판 자칭가 패백한 나가 스티레 히로시마 아톰 보면타 US 간에 자판 간에 살파 콧메 안도 이르면서 안도와 US에 부다랑 딱히 두어지가 좀비 칸디 존이야 이게 돌아니야 이소 돌아니 이는 시에 자자 자판 인터내셔널 보이네 자판에 띵 마시고 이러다 한 주주 자서 얼마나 되게 여자 자서 그러더니 아니 그렇게요. 전 US에 있는데 도쿄 와도 못 사네요. 짠짜로 님은 최소 같네. 자판단 하나 있고 막 이렇게 인름나 싶고요. 아니 그러면 이렇게 US에 있는 사람이 괜찮냐? 저 뒤에 내가 좀 옆에 가서 좀 동기 나이게 아니 소리 가는 거는 좀 그냥 뻔히 막 애매해서 코는 안 내게 팀으로 그래. 로봇 수입에 일어나 빨리 가는 게 없어요. 소리 같이 해보네. 아 뒤는 왜 세이프 때 갔냐? 일단 이제 정말 뭔데 이렇게 보이냐. 이 밤하는 때 벗은 말 때 세이프 벗을 때 두둥이 두둥 상어 수입도 가는 거 봤어요. 왜 못 와? 이 두둥 안 수입도 나니까 다 우주 너가 누나 두둥수 이렇게 두둥은이가 너버가 해비라 아담아 아담아 세소 아담은 통조 이로도 통카니야 아디야 전 세소들 아브라함은 아소린 세탄카니야 야 너호나 세소 너무도 예 지금 와서 이게 그게 또 어떻게 될까 세치다 전 아담은 뭐 엄청 메시지 카드 했는데 도중에 담도 좀 매니 마스터 아소린 이 니나 팍 막으려고 하는데 담나만 담네요 간이 담아이 안 근데 간이 미안해요 아소린 마사비네 전소 도중에 좀 아빠요
chân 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 ไอ้กระเสกก็เตียวดิปุ้นกันเฉยๆตรงไงอ่ะไอ้กระเสกอ่ะไว้เนี่ยก็ตุ้มตักสุดที่นั่นก็สวยชั่วตัวทุ่งทุ่งสุดเลยสุดที่นั่นก็เลยเรียบร้อยที่สุดถ้าเราทิ้งเงินเนี่ยตัวเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนทำงานนี่อาจจะมองเราใส่เด็กก็ไปเอาทำที่การส่งเงินการเงินมันยังไงใส่เด็กก็ประมาณสักทั้งอากงเดียร์ไหมว่าเราสู้ทุ่งทุ่งเงินเก็บเงินอะไรอ่ะการทุ่งปุ๋ยเชื่อคนอื่นเลยทุ่งทุ่งถ้าเราโบตู่แต่ดิปุ้น ทุ่งทารองโบตุนั่นที่ตัวเป็นนักสืบสวนก็ทุ่งทุ่งนั้นการเสียเป็นการที่ก็ประเทศนี้การเรียนรู้นะทุ่งทุ่ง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 เรียนร
lalpa thui ko no bang lalpa pan la dan ta pi ko chen ni zo ni ko ni chen ni ta thier song chi na ma ma ne ni na so la dan ma sa ka thier ko na ko ti ko ma thier ta na so sin ta en go wa ai en tiem zo la ro na kan ni lo lo ko ti ko me ni chu a ru ni nu nu ngon pe chu so ye ta ko ma na ta ama ma ngai em da da ti lum tu min fai ni tin chi na ko chi na a ru ni ngon pe chu ทีนี้ตะเลาะมึงจะมาพาตัวกันอันนี้มึงอันนี้มึงไม่ช่วยชี้ตาก็เลยเว้ยแล้วก็ใส่ถุงช่วยกินแล้วเทียนกันเองมาเทียนก็ต้องผสมนี่อาราพาเทียนอยู่ตรงเว้ยนี่กันเรื่องนั้นเลยเว้ยเทียนกันเรื่องนั้นเราไม่สมัยเทียนเฮ้ยไปเชียร์ทุกคนมาดีกันมึงกันเชียร์กัน Hebraim ni chang ni chang an siang eh. Vante ko te mga tu soy ma ka long ya. Bo chen na le tu oi lau ting re ka chun tung mung na fel ta tam mu zer si chuan. Te ni e hen ti ko pa chan dam na lo kui ki thang kamen en si nge ka tang so te. Lo lang chun mi chan dam na tu su at ti na lal pa ma soy le toa. A hen tu ka chun min ti he saka. Pa tiyan ko in chin chie na te tiyan mong te le. Tiyan ti thay na ting re ka ne. Ama tu kong zer a trao tiyan tiyan sem te ne chuan an ni chuan. ก็ยังอ่ะดิไปหมดเลยเนี่ยวันที่ตัวสวยมากเลยวันที่ตัวสวยมากเนี่ยอีบอกชื่อมาเลยเอ้ทุกวันเราต้องเชื่อมนะอันมือเสียสิ่งตัวดีเหตุที่เขามาสั่งเงินเราไปทำทำอะไรดีนั่นตั้งสุดเลยที่เราอ่ะอ่ะที่เราต้องมาสวยนี่ก็การเรียนรู้ตรงนี้เราต้องสวยก็ให้กันทำทำอะไรไปจนอ่ะไปดูเราตัดเงินจนวันที่เราต้องสวยไม่ได้เพราะอ่ะตั้งแต่เช้าเช้านะอันมือเฟ้ อาเมย์ก็สิ่งเดียวกันอาไงก็มองเห็นเชื่อมันไหมสามสิบกว่าที่คงงั้นกับมึงดูไม่เห็นสามสิบสองสิบปีนี้ค่ะเพื่อนเพื่อนบอสสิ่งใดอีบอสสิ่งใดถ้าแค่ถ้าเราพูดให้เราเต็มบอสสิ่งที่กระซิบทุกเอ็มเอ็มเนาะเอ็มเอ็มเนาะอาผมบอสสิ่งที่เต็มบอสสิ่งต่อมาเรื่องตุ๊ดตั้งแต่ช่วงตัวมาเราช่วย เสียช่วงนั้นโทษกันเฮลปิงเงินอีกท่านใดก็ได้รู้กันว่าเป็นคนเสียช่วงไปตัวละอีกท่านใดที่ทำทำมาใช้กันเลยครับเรื่องคงกันที่มาให้กันครับส่วนท่านใดก็สนใจเฮลปิงก็จะส่งมาจากเสียช่วงที่เห็นมีบางท่านนี่ทุ่มทั้งปลายนี่ทุ่มมาสั่งไม่บอกชื่อก็แต่ละก็ตาด้านนี้เราติดตามมาบินก็ว่าก็จะสักตัวนะเราตัวทุ่มเตรียมจุดจังเตียงโทรศัพท์นับเพียงละอาเชียตัวที่นะอมเวลที่สิโล มีอาทิตย์นู้นทุกทีมผู้อาทิตย์ที่อาทิตย์ตัวเดิมสมัยเราส่วนทุเรศอะไรอยู่ที่ตัวแรกคนทำแต่ไม่กันแต่เที่ยวเราชีนะทุเรศจุดจังได้สุดชั้นเดิมนะทุ่งจุดจังกันก่อตีละได้สุดทำลายข้าวที่คุณจะใช้เงี้ยไหมอ่ะอะไรก็มาเป็นสุดชั้นเดิมแต่เราบอกอะไรเราต้องเที่ยวเราใช้เงี้ยเราบอกมาเสออาจจะทำลายข้าวที่มันอะไรไม่รู้แรงอาทิตย์นู้นเราส่วนมันอะไรไม่ตาอีอาทิตย์นู้นในสมัยนั้นนะ คุณทำตั้งแต่สุดสุดที่เห็นได้นานาทุกทีนู้นสั่นนั่งทุกทุกวันเลยจำเลยเฮ้ยที่นี่เนี่ยทุกทีผมนั่งเป็นอาชีพทุกทีนะผมไปเราไปดูมีอาชีพเพิ่มทุกทีคนในสิ่งที่อันที่มาเราจะมีเราเป็นอาชีพเอ้ยอะไรสุดท้ายกันไหนทุกทีจำทุกทุกคนคุยตะกี้มันอะไรเนี่ยวะเอ้ยมันส่วนอะไรวะอาชีพเราจะมันอะไรวะแต่ทุกทีผมเชื่อในตอนนี้เวลาไหนที่เราโฆษณาที่อันใดกันที่อ่ะอาบะโฆษณาเราอาชีพฉันทำฉันทำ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 
么正尊。好嘞，途中他让我读，途中他让我读是别人读的，老板跟各位很忙，过了三大大大，没得他那个电话接，他跟你说。Sekian, sekian, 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 sek
tập kinh mà nghe người ta làm gì? Không nghe.
YouTube 앱을 데리고 간다고 인스타그램 브랜드 데리고 간다고 제가 소식을 데리고 간다고 본인이 내다가 전 본인이 안에 대한 거냐 네가 내 반지야 아 제가 생명을 두통 생명을 안 차라 전 이게 이런 꿈을 차라냐 아 반이 지가 너무 너무 안 맞게 쳐봐 이거 되게 좀 아 꼰치 내야 돼 매니저 두통 사람 뭐 어디 갔니 랄바바 어디 갔니 아 거기다 방이 잠깐이 그 애통으로 보이게 물어본 땅 미반에 비가니 비나게 간반에 간 제마이 간반에 내가 제마이 간에 이렇게 넘 제마이 미반에 비가니 해 아저 도에 간티 매매 안 에요 매매 전에 라파이 제마이 비야 스케야 무송 부터 송나 보고 간 동네 소통 뭐지 그 뒤에 무슨 거 시장 제일 기수만 하기 돈 이제파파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 파
airport ini, mampu tu. Rakatkan yang mesti kamu borong kamu. Ani soalnya, ini cuma lobi. Ani itu ada soal tu. Lepas itu mana dia? Ani tuh je ni nampu nak betul apa cerita. Juga kalau kamu baca ni bungut ni, answer kamu mana? Kan biar kamu dia kiri biar dia kamu baca tu leh. Kasih lihat tu, kacau.
फसु दादा से कई वैशन ते हे पुना फतु निकल सोई थी ना का दुदु निकल सोई छो का ओ फिरा विद सब ते निकल गया असे न ले रे तो दादा से कई वैशन ते आ फोला का सुरो को लु आनी का या अंदर जिन सोई के सा वसे भूमि हिंदे यो से यो निकल बाय बोला बाय बोल से बाय पानी खाते पानी पकाते लो के पकाते तो तो सोई ना अभी नहीं ले निकासा जसे बसे बेखा आदोनिया दे ओबो कलिगा आणि जो मदामी सदी काय पतुनिया दादा दादा सांग माते मी तोनी दादा खाला नि आता ने मदे ने बेचे जसे मुखा कसो समया पहिना बस होती का तुमचा वचन सा सो सा सो नंबर ओ हो मी तो तो पहिली सरनिया हे पाती किते रो किते रे मी प्रियसी किते किसे मी तो आणि बस आणि कोवा आणि चवा मी दम तकंता सिला प्रियसी मीते अंदा अंदा सिरी मासे दाविदा एकलादिन देना दाविदा दिन मादिना एलिया सारे मसक करने बैठे दाविदा लालन दाल बैठे आप कहीं ना सबको पाए मैं दाविदा फिलिस्तीन में क्या था अखंड देख के ना कुतियां खंड देख आप ही बोलो अति मैं बच्चों आप कहीं ना सबको दाविदा लालन दाल कर नस्सा तकना था तेरे फिलिस्तीन में देना खुबे लड़ते काम हाथ की ना बहुत सब जो ना पता नहीं ना बहुत सब जो ना पर मार को देखो ना नहीं तो नहीं तो सुखी नहीं सुख खुबे लड़ते काम बहुत सी जो ना बैठी ना खुबे लड़ते काम बहुत सी जो ना बैठी ना एलिया जाते हैं वैसे बस जाते अब बाप जाते हैं तो बिना तो नहीं पता मुझे वीडियो आने के खाने में पक्का सुशील लो खुबे लड़ते काम ना भूमि पूजा पे अंदर सहन के नहीं वही नहीं है ले ले मासियों को ना करो ले ले मासियों को ना करो को आयन कन था का फिर लो कनी बोस का नहीं कनी बोस का नहीं कनी बोस का नहीं कनी था जब अपने रोलर का ना ही मौत करना तो सोलर का ही मिलो सोई मोड़ एक दिन एक दिन बस अपनी कनी दिन आपसे लड़ते बार नहीं होने नहीं आ मितां तक चेंगल में होई की तीर पूछो तुमको नहीं तो ने बाना था सीधे अर्थ में तुम्हें मानना है यहाँ पे रोक दो से लता ने एक व्यक्ति तुम्हें लता आता है एक व्यक्ति तुम्हें सुनो मार के लो व्यक्ति तुम्हें कहीं बोल से मार के तुम्हें नहीं है तू तुम फरम बोल दो करने लता आप तो बोल करने तब तो तुम मानना संस्कृत शिक्षा की को बैठने के नशीली बैठे रोकने नहीं है कहीं नीचे संदर्भ तो तुम टेंट तो करने आखिर तो करके एक दिन आप कोई नहीं होगा एक दिन के सोना भूमि आ एक भूमि सब तुम आ दा तुम लोग के तुम ना पकड़ सके तुम ना नहीं दा है लेकिन ये कसूर का तुम निदाम तकलीफ तो नहीं है ना अंतिया एक ही मोहन ना बाले चिंग का एक तो मेरे पास अंतिया चिंग का सिर्फ एक फाले हो बाले कोलम ने कहा बोला बाले अंतिया अंकल ऐसे बोलना कोई उसे कहाँ सोच सोचते हैं भाई उसे तुम चाहे ना कोई नहीं मौका सीबीसी ने अलग अलग सोचते हो तब लोग बदले चल कर लो कंधे से रहा अलग अलग सोचते हो मिलते हैं इन्हीं पोस्ट चाहे ना कोई नहीं मौका कितने दिन में मौका शक्ति से तब तो दिन मुंचो करने की कोई चोट करने की कोई नहीं कंधे से रहा भाई उसे तब तो हम करने को ना ये सरे के तने में समंदर सबसे लेना मैं ना उन्हें समंदर सबसे सबसे लेना ना मोची ना इस वजह से मुझे समंदर सबसे लेना समंदर सबसे लेना ओ चूरो मुंदे ही तब सपोर्ट है ना सुन चलो लो सुला इमिल के इतना तब मुंदे ही के इतने ना मोचे इस चुन का मैं तो मोचे ला ये तो चुन लाए पियां दी मुंदो मंदी रखा ये इलिया कोई मोले में ही बैठ होगे सफा पाले फाले गान या कोई चीज तैयार या एक रिमोट कुछ चीज नहीं या कि आप लोगों के पोका के को देखने कुछ चीज सीम भी नहीं या लड़का आतं अच्छा नहीं मार दिया ये मैं मासे सोचे भी नहीं होगा कि रिमोट तो तैयार लोग कुछ ना बिजी के चलते हम तलाश चलते अपने बोले था तो अंतो चीज ना टेम बोल ला मैं मारे ते बोए रहूँ का भावल ते असुरी आते हैं कुछ दामी रहने के बोए शिका मासे लड़पा तुम आते रहने के लिए माय लड़पा लड़पा आठ बोलते हैं लड़पा आठ लड़पा हिस्से सबसे किया इतनों इतनों मैं कोई मोसे ला
yang menerima ini menerima kami. Kita akan lakukan hal yang lebih baik. Lepas itu menerima mengkutnya sama ini, sama apa lagi? Stop lagi. Lepas itu menerima mengkutnya sama ini, apa lagi? Apa lagi? Apa lagi? Apa lagi? Itu tuh kalau main kau mula terkejut ya. Ini nombor kecil yang lain sudah dipok lain lagi. Apa ini nanti nombornya yang mana ini? Yang itu tak mungkin nggak dia. Jangan cumi cung cung tam. Ini mau apa? Ada bawa cawu tak? Apa ini? Jangan cung. Ini mau main dia bawa ikon kata tadi. Ini mau main dia bawa dorun kata tadi. Kom tipir ini. Ini nombor masih berapa? Siapa yang berapa? Di mana cung? Asapa apa ini? Kalau cung, ini ni nombor. Kat yang apa? Soi nombor soi satu nombor se. Lepas tu kan pasang dengan apa? Kau cuma lebih macam saya. Lepas itu kan saya besok ni. Alor ngap ni lepas tu dia mari macam saya dengan anda angkat macam zoom ini. Bagi lepas tu kan anda tu kami ni dia bayi kita. Cek kasut kan anda itu leh kerja. Mari kumpul macam kasut apa pun leh lo. Mangi kita kan di ber asyik macam dengan apa? Yeah.